Ini cara Khalid bersihkan DBKL. Mutakhir ini rakyat dihidangkan dengan berita seolah-olah pencambahan rasuah telah berlaku di DBKL. Daripada cerita tentang tangan-tangan gaib, bangunan haram, penjualan tanah murah, pasar haram, pusat hiburan haram sehinggalah mengenai kerja mengutip wang perlindungan daripada pusat-pusat urut. Namun setelah Pakatan Harapan mengambil alih Kementerian Wilayah Persekutuan, jelas nampak lubut untuk mencari kekayaan secara haram itu semakin sempit. Tiada lagi penganugerahan tender projek-projek secara rundingan terus. Premis maksiat yang kebal daripada penguat kuasa terus digempur dengan kerjasama Jabatan Imigresen Malaysia dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Kini Menteri Wilayah Persekutuan dari Pakatan Harapan, Khalid Abdul Samad dan Datuk Bandar DBKL, Datuk Nur Hisham Dahlan beralih sasaran kepada sumber manusia yang menjadi pemandu arah dan hala tuju di DBKL. Menurut Khalid, dalam usaha untuk mengatasi masalah rasuah yang berlaku, DBKL melaksanakan penyusunan semula pegawai rendahnya. Beliau berkata penyusunan semula itu akan dijalankan sekali setiap dua hingga tiga tahun bagi mengelakkan pegawai daripada memegang portfolio yang sama dalam tempoh yang lama. Oleh kerana DBKL, sebuah organisasi yang tertutup, pemindahan pegawai agak terhad. Mereka hanya boleh dipindahkan ke jabatan lain, katanya. Ujarnya, pegawai barisan hadapan yang memegang portfolio yang sama terlalu lama akan mendapat keselesaan dengan pihak yang mereka berurusan. Pegawai-pegawai ini, kata Khalid, boleh membina hubungan dengan kontraktor atau perniagaan tertentu untuk mendapatkan layanan istimewa daripada mereka. Dasar baru itu hanya akan menjejaskan pegawai berpangkat rendah dan bukan pengarah eksekutif, katanya. Baiklah, disebabkan DBKL menghadapi kekangan struktur, ia menyukarkan pemindahan pegawai ke agensi lain di Malaysia. Jom Channel sarankan kerajaan meminda peraturan atau undang-undang yang sedia ada supaya diwujudkan jaringan kerjasama modal insan antara bandaraya di seluruh negara. Jaringan ini membolehkan pegawai dipindahkan dari satu negeri ke negeri lain secara pinjaman atau latihan sambil bekerja. Pendekatan ini bukan hanya dapat mengelakkan pegawai daripada membentuk hubungan yang salah di sisi undang-undang dengan pihak-pihak tertentu tetapi ia memberi peluang kepada pegawai berkenaan menimba pengalaman bertugas di bandaraya lain. Ia dilakukan sebagai nilai tambah kepada pegawai berkenaan bukan sebagai hukuman atau penganiayaan. Namun bagi mereka yang telah melakukan kesalahan tiada alasan yang boleh diterima kecuali melalui tangan undang-undang tadbir urus bandaraya harus direformasikan supaya selari dengan kehendak semasa demi membina semula negara. Modal insan membentuk manusia yang berfikir, peduli dan mendakap mobiliti dalam kerjayanya bukan semata-mata sumber tenaga jauh sekali sebagai kuli bata. Rahmatan lil alamin bukan hanya kata-kata tetapi diterjemah sebagai pendekatan menghalang lebih baik daripada merawat kepada semua segmen masyarakat termasuk mereka yang membeli perkhidmatan dan menerima perkhidmatan. Rasuah merugikan negara dan juga berdosa. Bagaimana? Apa pendapat anda? Eh. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.